Ormai! Ormai kapan? Ormai! Loh, ormai! Loh, potong! Loh, ormai! Loh, potong! Loh, ping! Loh, letak! Loh, laju! Pantat kaki! Cepat! Berhenti! Cek! Satu, dua! Assalamualaikum. Hari ini saya nak buat bekas pensel daripada bahan-bahan terbuang. Bahan-bahannya ialah tin minuman, kuai, tukul dan paku. Menabuk tin menggunakan paku. Gosok tin hingga bahagian atas tertanggal. Kemudian, bengkokkan dawai untuk menjadi tapak. Dah siap. Ambil tin dan dawai masukkan seperti ini. Siap. KRS melangkah ke hadapan menggapai impian.